dengan sinaran cahaya bulan yang terang, Ali dapat melihat dengan jelas wajah wanita itu berambut panjang dengan wajah yang menakutkan. Kembali lagi bersama Story Jom. Diharap semua dalam keadaan yang sehat dan baik-baik saja. Ketika pandemik, banyak orang yang kehilangan pekerjaan. Dan sudah semestinya apa-apa pekerjaan pun kita akan terima asalkan kerja yang halal. Dan itulah apa yang terjadi kepada seorang lelaki yang bernama Ali. Selepas kehilangan pekerjaan, Ali cuba untuk mencari pekerjaan baru tapi tidak berhasil dan akhirnya dia memutuskan untuk pulang ke kampung. Dan kebetulan juga pada masa itu kawannya memberitahu bahawa ada kerja kosong tetapi sebagai penjaga kubur. Guys, mendengar perkataan kubur bagi orang yang tidak cukup berani, ya sudah semestinya mereka akan berpikir berkali-kali sebelum menerima pekerjaan itu. Tapi bagi Ali yang mengenangkan perlu menanggung istri dan anaknya yang baru berusia 2 tahun, dia terpaksa setuju untuk menerima pekerjaan itu. Memandangkan rumah Ali dengan tempat kerjanya jauh, jadi dia pun sewalah sebuah rumah yang berdekatan dengan kawasan kubur tempatnya bekerja. Walaupun ada rasa takut menjaga kawasan tersebut, tetapi dia cuba untuk berpikir positif. Tugasnya mudah, dia cuma perlu memastikan tidak ada orang yang berniat tidak baik masuk ke kawasan kubur. Contohnya pengamal ilmu hitam, penagih dada, dan juga kaki judi. Dia diberikan tugas untuk membuat rondaan 3 kali pada waktu siang dan 2 kali pada waktu malam. Pada awal dia mula bekerja, tidak ada kejadian pelik yang berlaku. Rasa takut ataupun berdebar memang ada. Ialah kawasan kubur, siapa yang tidak takutkan? Bagaimanapun ketakutan Ali dapat dirasai apabila dia melihat kelibat seorang wanita berbaju kurung warna hijau dan berselendang berwarna hitam yang sedang duduk di tepi sebuah kubur ketika dia membuat rondaan pada sebelah pagi. Dan apabila dia melihat wanita itu, dia pun berhentikanlah motosikalnya dan perhati wanita itu dari jauh tanpa mensyayaki apa-apa. Sebaik sahaja wanita itu sedar Ali memperhatikannya, wanita itu bangun dan meninggalkan tempat itu. Ketika wanita itu berjalan menuju ke arah Ali, Ali pun perkenalkanlah dirinya. Tapi yang peliknya wanita itu tidak menjawab walau sepatah perkataan pun. Dia cuma berlalu pergi dan masuk ke kawasan semak. Ali cuba beranikan diri dan mengekori wanita tersebut. Tetapi kelibat wanita itu lesap selain Ali tidak menjumpai jalan keluar melalui kawasan semak tersebut. Disebabkan persoalan-persoalan yang ada di kepala Ali, Ali pun pergilah di kubur yang disinggahi wanita tu. Dan Ali melihat batu nisan tertera nama seorang wanita yang sudah meninggal hampir 50 tahun yang lalu. Beberapa minggu kemudian, semasa dia meronda di waktu malam, dia sekali lagi ternampak dengan wanita yang sama. Dan kebetulan pada malam tu cahaya bulan purnama sangat terang. Jadi senanglah untuk dia mengesan kelibat wanita tu, dan malam tu dia meronda menggunakan basikal. Jadi kalau menggunakan basikal sudah pasti tidak akan dengar bunyi bising. Dan wanita itu pun tidak menyadari kehadiran Ali di sana yang sedang memerhatikan dia. Ali pun memperhatikan wanita itu yang sedang menangis di tepi kubur yang sama. Ketika asyik memperhatikan wanita tersebut, wanita itu tiba-tiba menolehkan wajah ke arahnya. Sebelum wanita itu menjerit meminta supaya tidak mengganggunya. Dengan sinaran cahaya bulan yang terang, Ali dapat melihat wajah wanita itu dengan jelas sekali. Tapi kali ini wajah wanita itu agak menyeramkan dengan rambut yang panjang. Belum sempat Ali mendekati wanita tersebut, wanita itu melarikan diri ke kawasan semak dan hilang begitu sahaja.
Jadi si Ali ini pun takutlah juga. Siapa yang tidak takut dalam malam kan? Dia terus lari lintang pukang, tapi dia sempat mendengar suara wanita tadi yang meminta untuk tidak mengganggunya lagi. Apabila si Ali pandang ke atas pokok, rupa-rupanya wanita tersebut sedang bertengek di atas pokok. Yang agak peliknya lagi, apa yang berlaku seperti mimpi kerana memorinya hilang. Dan dia tidak tahu bagaimana dia boleh sampai di hadapan rumah yang akhirnya ditemui istrinya pada keesokan harinya ketika istrinya itu membuka pintu rumah. Selepas kejadian itu, Ali demam hampir seminggu sebelum istrinya memanggil seorang ustaz untuk memulihkan semangat Ali. Dan selepas Ali sembuh, tidak ada lagi gangguan atau kejadian-kejadian pelik yang berlaku kepadanya, dan dia juga meneruskan pekerjaannya sebagai penjaga kubur sehingga ke hari ini. So, dari cerita ini, adakah kamu terpikir sama dengan apa yang saya pikirkan? Adakah wanita itu hantu ataupun manusia biasa yang melawat kubur saudara maranya, atau memang sebenarnya jelmaan dari wanita yang ada di kubur tuh? So, apa pendapat kamu? Boleh komen di ruangan komen. Dan terima kasih kerana sudah sudi untuk klik video ini. Diharap kita dapat bertemu lagi di cerita yang seterusnya. Ciao dulu, bye.